Ya. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Saya berada di Buluh Kasap, Johor. Ini Sungai Buluh Kasap. Ya, ini bangunan lama, kawasan tempat pertempuran di sini. Tentera British berada kat sini. Kalau tengok dinding bangunan lama ni, ada kesan tembakan peluru. Banyak kesan peluru ni. Ni lubang-lubang ni. Ni tembakan oleh tentera Jepun ke arah bangunan ni. Jadi British bertahan di bandar bangunan ni. Di Buluh Kasap. Ni salah satu tempat pertempuran mereka. Yang tu besar sikit lah. Lubang peluru dia ni. Tapi yang kat bawah ni dah repair lah. Dia tutup lubang dengan simen konkrit. Jadi bandar ni bandar lama. Dah tutup konkrit lubang ni. Okay, kita tengok bandar ni, bandar-bandar tahun 20-an ni. Ini bandar lama. Di Segamat. Buluh Kasap ni di Segamat. Jadi menariklah kawasan ni. Boleh tengok lagi kesan-kesan bangunan lama dan kesan-kesan pertempuran kat sini. Sini tentera British dengan India bertahan sini. Okey, dekat sana nampak jabatan Buluh Kasap belakang. Jabatan putus. Okey. Ini bandar baru, bukan lama dia. Okey, ini bangunan lama ya kita. Tam peluru ni. Okey, itu saja dari sini, laporan daripada Buluh Kasap, Segamat Johor. Okey, lain kali pula. Okey, bye.